TV KPM. Didik TV KPM. Seribu tambah tadi Cik Timah ada order lagi 2000, tambah 2000. Kak Leha ada 500. Cik Timah lagi ada tadi 2000. Dah berapa dah murid-murid? 5000 ringgit. Wow, kalau macam ni punya bisnes, aku kaya. Wow, murid-murid sekalian. Murid-murid pun mesti nak kaya juga kan? Mestilah nak kaya. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM 2021. Tadi saya tengah kira, saya ada buat satu bisnes tau. Ha, dan saya kira, wow, banyaknya hari ni saya dapat duit. Saya dapat RM5,000. Alright, tapi saya nak kena tanya guru saya ni, sama ada bisnes saya untung ataupun tidak. Ha, anda mesti nak tahu kan siapa guru yang bersama dengan kita pada hari ini. Tapi macam biasa murid-murid, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Jom kita saksikan siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Di studio bersama dengan guru kanan teknik dan vokasional dari Sekolah Menengah Kebangsaan Metodis Kuala Lumpur. Tak lain tak bukan Cikgu Syarul. Hai Aiman. Cikgu apa khabar? Sihat Cikgu? Sama soalan kita. Saya rasa seronok sangat hari ini Cikgu. Khabar baik. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah, saya juga teruja Cikgu. Hari ini. Saya bersama-sama dalam program Didik TV dengan Aiman hari ini. Ya Cikgu. Tapi saya nak share keuntungan saya hari ini Cikgu. Hari ini Cikgu saja saya dah dapat RM5,000 Cikgu. Wah, banyaknya Aiman. Ha. Jual apa tu? Oi, saya jual macam-macam Cikgu. Produk saya, produk makanan ni lakulah Cikgu. Yalah, di musim PKP sekarang ni kan. Tapi adakah Aiman fikirkan tentang kos yang Aiman sediakan? Alamak, tak payahlah kira-kira kos ni Cikgu. Tak boleh. Ha. Sebab kita dalam bisnes ni, kita kena mengambil kira kos-kos yang kita keluarkan. Kos Cikgu eh? Sebab kalau untung Aiman RM5,000 tu, adakah Aiman dah masukkan dengan kos-kos yang Aiman dah keluarkan? Betul lah Cikgu. Kalau ikut apa yang saya senaraikan dekat sini Cikgu, saya punya kos barang saja dah RM3,000. Okey, RM3,000. Alamak, saya punya transport saja dah RM500. RM500 dah RM3,500. Dah staff saya lagi. Marketing lagi. Habis dekat RM6,000 lah Cikgu. Jadi RM6,000 kos RM6,000 untung RM5,000 untung ke Aiman? Alamak, saya rasa saya rugi lah Cikgu. Aduh Aiman, saya baru nak jadi kaya ni Cikgu ya. Kena plan lain Aiman. Okey, tak apa Cikgu. Hari ni Cikgu boleh tolong ajar saya tak Cikgu? InsyaAllah saya akan ajak Aiman hari ini untuk mendapatkan untung bersih yang tinggi. Baik, nanti kalau saya dapat duit banyak nanti saya boleh belanja Cikgu. Okey, baik Cikgu. Terima kasih. Bukan saya seorang saja nak belajar pada hari ini. Saya nak jemput kawan-kawan saya untuk bersama dengan saya pada hari ini. Boleh Cikgu? Boleh. Okey, dipersilakan murid-murid. Okey. Salam sejahtera semua. How are you? Okey, murid-murid kita pun dah bersedia dah untuk bersama dengan kita pada hari ini. Tapi saya nak tanya dulu mereka ni Cikgu. Mereka ni nak bekerja tu ataupun nak berniaga? Okey Cikgu, tapi sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, saya nak mulakan berkenalan dengan mereka. Bermula dengan yang pertama, Yap Chun Kit. Boleh kenalkan diri anda dan apa cita-cita anda? Silakan. Salam sejahtera, nama saya Yap Chun Kit. Cita-cita saya ialah menjadi seorang jurutera mekanikal. Oh, jurutera mekanikal Cikgu eh. Baik, seterusnya kita bersama dengan Cih Yi Chin. Dipersilakan nama anda dan juga cita-cita anda. Salam sejahtera, nama saya Cih Yi Chin. Cita-cita saya adalah menjadi seorang accountant. Okey, baik. Dan seterusnya kita nak bersama dengan Chua Jun Zian. Silakan. Salam sejahtera, nama saya Chua Jun Zian.
Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang accountant yang berjaya. Okey, baik. Seterusnya, Kantan Karuna Nidi, silakan. Salam sejahtera, nama saya Kantan. Cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang auditor. Okey, baik. Seterusnya, kita ada Chi Hee Chen, silakan. Salam sejahtera, nama saya Chi Hee Chen. Cita-cita saya adalah menjadi seorang accountant. Okey, dan seterusnya kita bersama dengan Ku Sun Hang. Selamat sejahtera, nama saya Ku Sun Hang dan cita-cita saya ialah menjadi seorang businessman. Kita ada tertinggal ke? Macam tertinggal seorang je? Okey, kita bersama dengan Lemuel. Silakan. Selamat sejahtera, nama saya Lemuel Mill dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang pengurus hotel. Alright, baik. Dia semua ada related dengan subjek kita pada hari ini, cikgu, kan? Ya, yeah, betul. Okey, baik. Sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, cikgu, kita nak update lah tentang status terkini COVID-19 di Malaysia ni, cikgu. Iaitu pada hari ini, kes terbaru adalah 15,764 kes. Jadi oleh sebab itu, cikgu, kita nak mulakan kelas kita pada hari ini, kita kena buat SOP dulu. Boleh, cikgu? Boleh. Okey, kita kenakan cecair pembasmi kumat terlebih dahulu. Dipersilakan, cikgu. Okey, baik, cikgu. Dalam kita nak berniaga ni, cikgu, apa benda yang paling penting kita kena ada? Kena ada modal. Ya, kena ada modal juga. Betul. Kalau tak ada modal, susah juga nak berniaga. Ya, yeah, betul. Okey, dan selepas ini, mungkin cikgu akan cerita dengan lebih detail berkaitan dengan prinsip perakaunan. Betul, cikgu? InsyaAllah. Jadi, murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Antara kepentingan akaun perdagangan dan untung rugi adalah untuk mengetahui sama ada peniaga tersebut mendapat untung atau rugi kasar, dan untuk mengetahui sama ada peniaga tersebut mendapat untung atau rugi bersih setelah mengambil kira semua hasil belanja. Manakala, penyata kedudukan kewangan pula digunakan untuk menyenaraikan semua aset dan liability perniagaan, menunjukkan kedudukan kewangan perniagaan, menunjukkan jumlah modal dan keuntungan atau kerugian perniagaan, dan untuk menunjukkan modal kerja, iaitu jumlah kecairan perniagaan dalam tempoh semasa. Saya merasakan bahawa APOR dan PKK yang merupakan topik untuk bab ketujuh ini adalah penting kerana terdapat banyak perkara yang boleh kita ketahui. Akaun perdagangan dan untung rugi perlu disediakan untuk mengetahui sama ada berlakunya keuntungan atau kerugian dalam sesuatu tempoh perakaunan. Manakala, penyata kedudukan kewangan pula disediakan pada akhir tempoh perakaunan untuk menunjukkan jumlah modal dan keuntungan atau kerugian sesuatu perniagaan. Didik TV Didik TV KPM. Apakah kepentingan akaun perdagangan dan untung rugi dan penyata kedudukan kewangan? Jadi, kepentingan akaun perdagangan ialah untuk kita tahu untung atau rugi kasar perniagaan tersebut. Manakala penyediaan akaun untung rugi ialah untuk kita tahu untung ataupun rugi bersih perniagaan tersebut. Seterusnya, penyediaan penyata kedudukan kewangan membantu untuk kita tahu kedudukan aset, liability dan equity pemilik perniagaan tersebut, dan juga modal kerja juga membantu untuk kita tahu kecairan aset semasa membiayai liability semasa. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Selamatlah cikgu ada tadi. Kalau tidak, saya syok sendiri je, cikgu. Saya ingat bisnes saya ni memang untung besar. Rupanya rugi pun besar, cikgu, je. Yeah. Jadi oleh sebab itulah hari ini kita dalam subjek prinsip perakaunan, kita nak belajar berkaitan dengan topik penyata kewangan milikan tunggal dengan pelarasan. Jadi tumpukan perhatian anda, jangan jadi rugi macam saya, tau. Okey, baik, murid-murid, anda semua dah bersedia ke belum? Kalau bersedia, tunjuk good sikit, murid-murid. Okey, murid-murid kita nampak dah senyum dah, dah tunjuk good dah. Jadi cikgu, hari ini kita nak pastikan semua bisnes kita untung, cikgu, ya? InsyaAllah. Okey, tanpa buang masa lagi, cikgu, jom kita mulakan kelas kita pada hari ini. Dipersilakan, cikgu. Ya, assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anak murid cikgu yang berada di studio dan juga anak murid cikgu yang berada di rumah. So, hari ini topik pembelajaran kita adalah berkaitan penyata kewangan milikan tunggal dengan pelarasan. Okey, kita teruskan. Okey, penyata kewangan merupakan rekod formal yang mengandungi maklumat sesebuah perniagaan.
terbahagi kepada dua. Satu, akaun perdagangan dan untung rugi. Dua, penyata kedudukan kewangan. Jadi, dalam penyata kewangan, kita ingat ada dua sahaja. Okey, seterusnya, kita akan lihat format penyata kewangan. Okey, akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir merupakan tajuk bagi akaun perdagangan. Dan kita akan mulakan dengan jualan, tolak kos jualan, dapat untung kasar, tambah hasil, tolak belanja untuk mendapat untung bersih. Seterusnya, kita akan menyediakan penyata kedudukan kewangan, iaitu kita akan mulakan dengan aset bukan semasa, aset semasa, tolak liability semasa, equity pemilik dan liability bukan semasa. Jadi, cikgu harap semua pelajar mesti menguasai format penyata kewangan kerana sangat penting menguasai format ini. Okay, seterusnya, kita akan lihat kepada soalan contoh penyata kewangan milikan tunggal dengan pelarasan. Okay, cikgu akan bacakan soalan ya. Alif adalah pemilik kedai Roti Alif yang memulakan perniagaan milikan tunggal pada 1 Julai 2019. Imbangan duga perniagaan adalah seperti berikut. Kedai Roti Alif, imbangan duga pada 30 Jun 2021. Premis, debit RM 120,000. Inventory, 1 Julai 2020, debit RM 28,900. Okey, pelajar-pelajar, bila pelajar jumpa inventory 1 Julai ni, bermaksud satu hari bulan tu inventory awal. Okey. Seterusnya, modal 1 Julai 2020, kredit RM 128,824. Okey, sama juga seperti inventory tadi, modal 1 Julai itu merupakan modal awal. Kenderaan debit 8,000. Susut nilai terkumpul kenderaan kredit RM 1,200. Perabot debit RM 6,700. Susut nilai terkumpul perabot kredit RM 670. Okey, untuk belian dan jualan. Okey, pelajar kena tengok. Kalau belian di depan, jualan di belakang, bermaksud belian adalah debit. Okey, kerana belian adalah belanja. Manakala jualan berada di sebelah kredit kerana hasil. Okey. Seterusnya kita akan lihat pulangan debit. Okey. Boleh tak cikgu nak tanya soalan? Cikgu tak tahulah pulangan ni pulangan apa sebab kita ada dua saja, sama ada pulangan belian atau jualan. Boleh tak pelajar bantu cikgu? Sila, boleh angkat tangan? Ya, Kantan. Boleh tak cikgu? Okey, silakan. Pulangan itu merujuk pulangan jualan. Pulangan adalah catatan kontra bagi jualan dan pulangan mengurangkan jualan. Okey, betul. Tepat sekali. Tahniah, Kantan. Betul. Kenapa pulangan jualan tu letak di sebelah debit? Kerana jualan kredit. Pulangan jualan merupakan akaun kontra bagi jualan. Akaun yang mengurangkan jualan. Sebab tu pulangan berada di sebelah debit. Seterusnya, bank kredit RM 2,700. Angkutan masuk debit RM 740. Diskaun debit RM 293. Okey. Pelajar, diskaun sebelah debit ni merujuk kepada diskaun diberi. Okey, pelajar kena ingat ya, diskaun diberi. Seterusnya, akaun belum terima debit RM 8,670. Akaun belum bayar kredit RM 10,630. Hutang lapor debit RM 350. Peruntukan hutang ragu kredit RM 195. Kadar bayaran debit 1,346. Gaji debit 11,700. Faedah overdraft debit RM 320. Ambilan debit 2,040. Sewa kredit RM 6,500. Promosi debit RM 500. Dan yang terakhir adalah komisen kredit 500. Jadi kalau lihat imbangan duga kita, jumlahnya imbang kedua-dua belahnya, debit dan kredit, iaitu 200 237,919. Okey. Kita lihat kepada perkara yang penting dalam soalan penyata kewangan milikan tunggal, iaitu maklumat tambahan. Pelarasan berikut perlu diambil kira.
Inventory pada 30 Jun 2021 dinilai pada harga kos RM34,650 dan harga pasaran RM34,950. Komisen tahunan RM1,000. Sewa diterima sebulan RM500. Gaji RM900 sebulan. Promosi RM130 bagi bulan Jun 2021 belum dibayar. Nota kredit daripada pembekal RM300 belum dicatat dalam mana-mana buku. Peruntukan hutang ragu adalah 3% atas baki akaun belum terima. Dan yang terakhir adalah aset bukan semasa perlu disusut nilaikan seperti berikut. Kenderaan 15% setahun atas kos. Perabot 10% setahun atas baki berkurangan. Okey, seterusnya inilah kehendak soalan. Bila pelajar jumpa anda dikehendaki menyediakan, okey, kita akan lihat A, akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 30 Jun 2021. B, penyata kedudukan kewangan pada 30 Jun 2021. Okey, itulah soalannya Aiman. Macam mana Aiman? Nampak tak tadi cikgu sebut banyak angka, puluh-puluh ribu. So kena tukarlah Aiman. Tak cukup Aiman 5,000 tak cukup 5,000. Kena target lagi besar nilai dia. Okey. Seterusnya, okey, pada hari ini kita akan sediakan akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 30 Jun 2021. Dah bersedia semua pelajar? Yes. Okay. Dah bersedia. Aiman dah bersedia? Sama juga. Okey, kita teruskan. Okey. Komponen jualan bersih merupakan komponen pertama dalam akaun perdagangan. Jadi, bila kita nak menyediakan akaun perdagangan, kita akan rujuk kepada imbangan duga yang cikgu baca tadi. Okey, kita ada, okey, komponen jualan bersih terdiri daripada dua sahaja, iaitu jualan dan pulangan jualan. Okey, jadi kita akan rekodkan dalam akaun perdagangan. Kita akan mulakan dengan akaun jualan, tolak pulangan jualan, kan kita akan dapat jualan bersih. Aiman nampak tak jualan bersih dia saja dah RM86,140. Wow, banyaknya cikgu. Wow, banyak. Okey. Seterusnya kita akan pergi kepada komponen kedua dalam akaun perdagangan, iaitu komponen kos jualan. Komponen kos jualan terdiri daripada inventory awal, belian, pulangan belian, angkutan masuk dan inventory akhir. Okey, untuk kos jualan ni biasanya maklumat inventory akhir kita akan rujuk kepada pelarasan. Okey, kita lihat pada pelarasan yang pertama. Inventory pada 30 Jun 2021 dinilai pada harga kos RM34,650 dan harga pasaran RM34,950. Okey, bagaimana penyelesaian dia? Pilih nilai yang terendah antara harga kos dengan harga pasaran, iaitu RM34,650. Nilai inventory akhir akan direkod dalam akaun perdagangan, iaitu komponen kos jualan, dan penyata kedudukan kewangan komponen aset semasa. Okey, seterusnya, okey, kita dah rekodkan inventory akhir tadi. Seterusnya kita akan melihat kepada pelarasan yang berkaitan dengan komponen kos jualan. Okey, di sini cikgu nampak, okey, kita lihat nota kredit daripada pembekal RM300 belum dicatat dalam mana-mana buku. Okey, jadi kita tengok kat sini. Nota kredit daripada pembekal RM300 belum dicatat dalam mana-mana buku merupakan kesilapan ketinggalan satu urus niaga. Berlaku apabila sesuatu urus niaga langsung tidak direkodkan dalam mana-mana buku perakaunan. Tadi kita nampak, tadi pelajar cakap tadi sebelah debit pulangan jualan. Jadi, bila kita jumpa pulangan belian, kita perlu wujudkan pulangan belian sebanyak 300 dan rekodkan dalam akaun perdagangan di bawah komponen kos jualan. Jumlah akaun belum bayar berkurang sebanyak 300, kita akan masukkan ke dalam penyata kedudukan kewangan. Kedudukan kewangan, iaitu di bawah komponen liability semasa. Okey.
Seterusnya, ha, ini part yang menarik. Aiman nampak untung kan? Saya okay. Mata saya, orang kata bintang-bintang je. Bintang-bintang. Tengok je untung, terus bintang. Okey. Jadi, tadi pelajar telah pun selesaikan komponen jualan bersih. Kemudian pelajar telah pun selesaikan mencari kos jualan. Okey, sekarang kita nak menghitung untung kasar. Okey, cikgu nak minta pelajar cikgu yang berada di studio bantu cikgu. Macam mana nak dapat untung kasar? Ya, yeah, okay. Limuan. Silakan. Silakan, Limuan. Kita boleh menggunakan jualan bersih iaitu RM86,140 tolak dengan kos jualan iaitu RM42,490 untuk mendapat jawapannya iaitu RM43,650. Okey, jom kita semak jawapan Limuan betul atau salah. Betul. Tahniah Limuan. Wow. Okey, okay, cara untuk mendapatkan untung kasar jualan bersih tolak kos jualan. Jadi anda akan dapat RM43,650. Macam mana Aiman? Akaun perdagangan kita ni dah dapat RM43,650. Oh, bukanlah RM86,000 tu cikgu. Bukan. Saya dah plan nak beli macam-macam lah tadi. Ya, sebab tu Aiman kena fikirkan kos jualan. Tapi yang ni baru kita sebutkan untung kasar cikgu ya. Belum untung bersih lagi betul. Cikgu ya. Okey, dan lepas ni kita akan sambung lagi perkiraan kita ni sebab saya nak tengok berapa banyak yang saya boleh dapat ni. Baik. Okey, boleh-boleh jaga mana-mana kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. TV KPM. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Nama saya Puan Moni. Saya ibu kepada Nadia binti Anwar yang belajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Konvent Kilenas. Nadia akan mengambil peperiksaan SPM 2021. Dia mengambil mata pelajaran prinsip perakaunan. Dalam peperiksaan tersebut, di sini saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat maju jaya kepada Nadia dan semua pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM 2021. Berusaha sehingga berjaya. Kembali dalam sukses SPM 2021, RM43,000. Saya rasa belum cukup kaya lagi cikgu. Saya nak kena tambah lagi. Orang kata apa daripada RM43,000 ni. Tapi apa benda yang boleh menambahkan lagi jumlah keuntungan saya tu cikgu? Okey, Aiman kena cari hasil. Maksudnya tambahkan lagi hasil. Oh, boleh tambah income lagi? Boleh. Okay. Aiman kan ada ruang perniagaan. Betul. Aiman boleh sewakan ruang perniagaan tu kepada orang luar. Supaya dekat Aiman depan, dapat income. Dekat depan kedai tu? Ya. Betul. Gunakan lah sebahagian premis yang Aiman ada. Macam mana tu cikgu? Okey, seterusnya kita akan sambung dengan selepas kita mendapat untung kasar, kita akan teruskan kepada penyediaan akaun untung rugi. Iaitu akaun untung rugi terdapat dua komponen. Yang pertama, komponen hasil. Jadi dekat sini skrin cikgu ni tak ada jawapan ni. Jadi cikgu nak minta bantuan anak murid cikgu. Boleh tak bantu cikgu kenal pasti mana satukah butir? Ya, Jun Sian. Hasil yang terdapat dalam imbangan duga tersebut ialah sewa diterima dan komisen yang berbaki kredit. Okey, tepat sekali. Terima kasih Jun Sian. Kita ada dua hasil di sini iaitu di sebelah kredit, sewa diterima dan komisen. Okey, jadi kita akan rekodkan sewa diterima dan komisen dalam akaun untung rugi. So dalam akaun untung rugi, kita akan mulakan dengan tambah hasil. So kita akan masukkan butir komisen dan sewa diterima tadi. Okey, seterusnya kita akan lihat butir-butir hasil dalam pelarasan, dalam maklumat tambahan. Okey, di sini kalau kita lihat pelarasan yang kedua, komisen tahunan RM1,000. Okey. Okey, komisen tahunan RM1,000 dan sewa diterima sebulan RM500. Okey, kita akan tengok pelarasan yang pertama. Pelarasan akaun nominal iaitu hasil belum terima, kita akan lihat kepada komisen tahunan RM1,000. Apakah yang dimaksudkan dengan hasil belum terima? Bermaksud hasil yang sepatutnya diterima tetapi
masih belum diterima dalam tempoh perakaunan semasa. Jadi, komisen tahunan RM1,000 akan direkodkan dalam akaun untung rugi, iaitu komponen hasil, manakala perbezaan RM500 ini yang kita lihat tadi dalam imbangan duga komisen kita RM500. Okey, jadi perbezaan 500 adalah datangnya daripada RM1,000 kita tolak 500. Jadi perbezaan 500 tu sebab adalah hasil belum terima yang perlu kita rekodkan sebagai komisen belum terima dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen aset semasa. Okey. Maknanya cikgu, keuntungan kita tu bertambah juga daripada hasil sewaan dan juga komisen tadi. Ya, betul. Seterusnya kita pergi kepada pelarasan hasil yang kedua, iaitu sewa diterima RM500. Okay, contohnya Aiman lah akan menyewakan sebahagian premis. Saya bagi sikit lah kat depan tu cikgu. So, sewa diterima sebulan RM500. Okay, kita lihat. Sewa diterima sebulan RM500 merupakan pelarasan akaun nominal, iaitu hasil belum terperoleh. Hasil yang sepatutnya diterima bagi tempoh perakaunan akan datang tetapi telah diterima dalam tempoh perakaunan semasa. Hasil belum terperoleh mengurangkan hasil yang diterima bagi tahun semasa. Okay, sekarang kita nak kira. Kita nak kira, kirakan sewa yang diterima untuk setahun. Okey, setahun kita ada 12 bulan. Okey, jadi RM500 darab 12 berapa dapat? RM6,000 cikgu. Oh, pandai Aiman. RM6,000. Jadi, kita akan rekodkan RM6,000 ini ke dalam akaun untung rugi di bawah komponen hasil. Manakala perbezaan RM500 ni kita akan bandingkan dengan angka di imbangan duga, iaitu RM6,500 tolak dengan sewa kita tadi RM6,000. Iaitu RM500, kita akan rekod sebagai sewa belum terperoleh dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen liability semasa. Okey, cikgu. Itu maknanya cara kita nak kira macam tu, cikgu, ya? Okey, macam tu. Betul, Aiman. Okey, sekarang kita dah kena pasti hasil kita tadi ada dua. Kita tunjukkan cara merekod di bawah hasil komisen, kita tunjukkan sekali dengan jalan kerja. 500 tambah 500 dan kita letakkan di kolom kedua, 1,000 dan sewa diterima RM6,000 dan jumlah hasil kita adalah RM7,000. Okey, Aiman, hasil ni kita kena campur dengan untung kasar yang kita dapat tadi. RM43,000 tadi. Ya, betul. Okay. Jadi sekarang jumlah duit kita sekarang adalah RM50,650. Fuyo. Dah naik kan daripada Aiman tadi RM5,000. Betul tak? Betul cikgu. Okey. Seterusnya kita akan pergi kepada komponen yang kedua dalam akaun untung rugi. Okey, sebelum kita pergi, cikgu paparkan imbangan duga dan juga pelarasan. Nampak kat sini kosong je macam biasa. Cikgu nak tanya soalan. Okey, siapa boleh bantu cikgu? Okey, silakan Sun Hang. Belanja yang dikenal pasti ialah diskaun diberi, hutang lapuk, kadar bayaran, gaji, faedah overdraft dan promosi. Okey, mari kita lihat sama ada jawapan Sun Hang tepat atau salah. Tepat. Tahniah Sun Hang. Nampaknya tepat sekali jawapan yang diberikan oleh Sun Hang. Terdapat 6 belanja dalam imbangan duga. Okey, yang cikgu warnakan di warna grey ni, warna kelabu, diskaun, hutang lapuk, kadar bayaran, faedah overdraft. Okey, yang berwarna kelabu ni adalah adalah yang tidak melibatkan pelarasan. Kita akan bandingkan maklumat di imbangan duga dan juga maklumat di pelarasan. Okey, jadi kita akan tengok yang berwarna kelabu tadi tidak melibatkan pelarasan, manakala yang berwarna gaji dan promosi melibatkan pelarasan. Cuba awak lihat di sebelah kanan. Okey, kita ada item nombor 4, gaji RM900 sebulan dan promosi RM130 bagi bulan Jun 2021 belum dibayar. Ini merupakan pelarasan belanja yang perlu awak buat pengiraan lah. Tapi biasa cikgu, kalau part ni yang saya tak apa suka lah cikgu. Sebab nak kena keluar duit cikgu. Kita dah dapat untung banyak dah ni. Tiba-tiba nak kena keluar duit, nak kena bayar
tadi nak kena bayar apa staff lagi cikgu. Betul. Alah sampai 11,000 lebih. Saya nak potonglah gaji pekerja cikgu. Jangan Aiman, nanti siapa nak tolong Aiman apa ni nak meneruskan perniagaan sebab Aiman perlukan pekerja. Alah tak apalah mampukah cikgu. Mampukah Aiman nak buat seorang-seorang? Tak mampulah tak cikgu. Tak mampu. Jadi janganlah potong gaji pekerja, kesian dia orang dengan alamak, keadaan sekarang ni kan. Lah. Kalau macam tu saya nak bagi bonus lah dekat dia cikgu. Lagi bagus, tahniah Aiman. Okey cikgu. Apa ni bos yang prihatin. Macam biasalah cikgu. Okey. Silakan. Okey, seterusnya dengan belanja yang tidak melibatkan pelarasan tadi, kita terus rekodkan dalam akaun untung rugi di bawah belanja keempat-empat tadi. Seterusnya kita akan pergi kepada pelarasan yang pertama, pelarasan belanja iaitu belanja prabayar, gaji RM900 sebulan. Belanja yang sepatutnya dijelaskan pada tempoh perakaunan akan datang tetapi telah dibayar pada tempoh perakaunan semasa. Okey, sekarang kita nak kirakan gaji untuk setahun. Okey, gaji kita tadi sebulan RM900. Okey, kita darab dengan setahun. Kenapa setahun? Kenapa 12 bulan? Sorry. Sebab kita kira untuk setahun, cikgu. Setahun. Setahun ada berapa bulan? 12 bulan, cikgu. 12 bulan. Jadi, RM900 darab 12 sama dengan? RM10,800, cikgu. Oh, pandailah, Aiman. Tak ada kalkulator, pandai Aiman kira. Sebab cikgu dah tulis lah, cikgu. Jadi, RM10,800 kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi komponen belanja. Manakala perbezaan RM900 ni kita dapat daripada angka RM11,700 tu kita rujuk kepada imbangan duga. Tolak RM10,800, kita akan rekod sebagai gaji prabayar dalam penyata kedudukan kewangan komponen aset semasa. Okey. Okey. Seterusnya, kita akan lihat kepada pelarasan belanja yang kedua iaitu promosi. Okey. Promosi RM130 bagi bulan Jun 2021 belum dibayar. Okey, ini adalah contoh belanja belum bayar. Apakah belanja belum bayar? Belanja yang sepatutnya dibayar pada tempoh perakaunan semasa tetapi masih belum dibayar. Jadi kita akan rekodkan promosi RM630. Okey, daripada mana datangnya RM630 ni adalah daripada angka di imbangan duga RM500 tambah dengan promosi belum bayar. Jadi menjadikan jumlah dia RM630, kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi di bawah komponen belanja. Cikgu, saya ada soalan cikgu. Okey, silakan. Kalau overtime cikgu, kita kira dalam belanja belum bayar juga ke di mana cikgu? Apa tadi? Kalau overtime? Overtime. Allowance lebih masa. Lebih masa. Itu kita panggil allowance, Aiman. Oh, allowance. Yeah. Okey cikgu. Ini promosi Aiman. Baik cikgu. Okey. Jadi promosi belum bayar RM130 akan direkodkan dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen liability semasa. Okey, seterusnya kita akan rekodkan tadi kita dah kira semua pelarasan yang melibatkan belanja tadi iaitu gaji dan promosi, kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi dan murid-murid perlu tunjukkan jalan kerja di sebelah butir tu. Okay, gaji RM900 × 12 dan jumlah dia. Promosi RM500 tambah RM130 dan jumlah dia RM630. Okay, seterusnya, dalam kita akan pergi kepada pelarasan. Pelarasan yang seterusnya kita kena cari. Ada lagi tak pelarasan yang melibatkan belanja? Yang keluar duit lah juga. Ya. Jadi di sini kita jumpa item nombor 7. Peruntukan hutang ragu adalah 3% atas baki akaun belum terima. Okay, jom kita lihat. Peruntukan hutang ragu merupakan salah satu pelarasan dalam maklumat tambahan. Okay, apakah yang dimaksudkan dengan peruntukan hutang ragu? Satu anggaran amount yang tidak dapat dikutip daripada pelanggan. Okay, kita kena kira peruntukan hutang ragu yang baru. Okay, 3% darab. Okay. RM8,670 ni adalah angka daripada imbangan duga merujuk kepada akaun belum terima. Kita rujuk kepada atas baki akaun belum terima tadi. Kemudian kita kirakan. So kita dapat RM260.10. Okey. Dalam akaun ni kita kena bundarkan kepada RM260. Okey, di sini berlakunya pertambahan peruntukan hutang ragu sebanyak RM65. Okey.
Angka ini kita dapat daripada RM195 ni kita rujuk kepada imbangan duga di sebelah kredit tadi. So kita akan bandingkan dengan nilai baharu yang kita dapat tadi. So kita dapat beza dia RM65 dan kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi di bawah komponen belanja. Okay, seterusnya peruntukan hutang ragu RM260 yang kita kirakan pada tahun semasa, kita akan rekodkan dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen aset semasa yang merupakan catatan kontra kepada akaun belum terima. Okay? Alright. Kalau orang dulu-dulu cikgu dia ada buku 55 cikgu eh. Ah jenis hutang. Ah mak cik beli apa? Beli sayur RM5. Ah beli apa? Beli minyak RM20 kan. Ah betul. Tapi orang kata kita takut dengan hutang inilah boleh menjejaskan perniagaan kita cikgu eh. Ya. Okey baik. Kita nak sambung lagi selepas ini cikgu. Seronok bila kita dengar perniagaan ni cikgu. Ah dan kita akan kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Puan Suhana binti Mak Daud, ibu kepada Muhammad Hasi bin Muhammad Hani, pelajar Kolej Sultan Abrahami Alustar Gila. Anak saya merupakan calon SPM tahun 2021 dan mengambil mata pelajaran prinsip perakaunan. Saya mendoakan Mama Hasim dan rakan-rakan dapat berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai kecemerlangan. Terima kasih kepada semua guru dan didik TV. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Okey, cikgu. Saya dalam bisnes lah, cikgu kan. Saya nak lantik seorang accountant. Tapi masalahnya accountant bukan boleh bayar murah-murah cikgu. Yeah. Habislah saya punya untung. Nanti nak kena bayar accountant lagi. Tapi ada kebaikan lah cikgu eh. Kalau kita ada orang yang jaga bagi accountant ni cikgu Ya betul. So eloknya kita lantiklah mereka yang mahir dalam account untuk menyediakan penyata kewangan kita. Tak adalah nampak cincai. Tengok dalam account ada, wow, ada RM100,000. Rupanya banyak lagi hutang-hutang yang kita tak bayar, cikgu kan? Okey, baik. Boleh kita teruskan lagi, cikgu? Okey, kita teruskan lagi dengan peruntukan hutang ragu tadi. Setelah kita mendapat perbezaan RM65, kita akan rekodkan dalam account untung rugi di bawah belanja. So, pelajar murid boleh tulis hutang ragu ataupun pertambahan peruntukan hutang ragu di bawah komponen belanja. Okey. Seterusnya kita akan pergi kepada pelarasan yang terakhir iaitu belanja susut nilai. Kita nak belajar tentang susut nilai pula Aiman. Okey. Jadi aset bukan semasa perlu disusut nilaikan seperti berikut. Kenderaan 15% setahun atas kos. Okey, kat sini cikgu nak tanya murid cikgu. Siapa boleh nyatakan makai bagaimana nak mengira susut nilai aset bukan semasa, susut nilai kenderaan? Okey, boleh angkat tangan. Siapa nak jawab? Okey, Chun Kiat. Boleh saya jawab cikgu? Okey, silakan. Bagi mengira kos bagi mengira susut nilai kenderaan atas kos atas setahun atas kos, rumusnya ialah kos peratus susut nilai darab dengan kos kenderaan. Bagi mengira susut nilai perabot setahun atas baki berkurangan, rumusnya ialah peratus susut nilai darab kos perabot tolak susut nilai terkumpul perabot. Okey, terima kasih Chun Kiat. Betul, peratus susut nilai darab dengan harga kos bagi kenderaan 15% setahun atas kos. Jadi sebelum tu kita kena tahu apakah susut nilai. Susut nilai ialah nilai aset bukan semasa yang susut dalam tahun kewangan semasa. Jadi kita akan kira susut nilai kenderaan 15% darab kos kenderaan RM8,000 bersamaan RM1,200. Jadi kita akan rekodkan RM1,200 dalam akaun untung rugi di bawah komponen belanja. Seolah-olah macam RM1,200 tu kita dah belanjakan je. Tapi sebenarnya susut nilai ni kan Aiman, kita tak nampak. Tapi kita memang kena ambil kira dalam perniagaan. Betul cikgu. Kerana apa yang kita ada tu kita dah habis guna. So itu yang dipanggil susut nilai. Ni yang kadang orang tak perasan cikgu kan? Ya betul. Belanja ni bukan kita keluarkan. Belanja ni memang dia memang kena tolak. Okey. Jadi setelah mendapat RM1,200 kita akan
sediakan, kita akan pindahkan angka tersebut ke dalam susut nilai terkumpul kenderaan, iaitu kita ambil 1200 maklumat dalam imbangan duga. Kemudian kita campur dengan susut nilai semasa yang kita dapat tadi dan kita akan dapat RM2400. Merupakan catatan kontra kepada akaun kenderaan dan kita akan rekodkan dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen aset bukan semasa. Yang ni untuk kenderaan juga eh? Ya. Tapi kalau perabot pula 15 juga ke cikgu? Dia terpulang kepada kepada perniagaan. Okay. Peratus ni kita boleh tentukan. Oh. Macam kenderaan tadi kita letakkan 15%. Okey. Jadi kita lihat pula perabot. Ya, Aiman, kita tengok berapa persen? Sama ke? Okey, kita tengok. Okey. Perabot kita letakkan 10%. Okey. Jadi untuk pengiraan susut nilai perabot tadi, perabot 10% setahun atas baki berkurangan. Jadi di sini bagaimana nak mengira susut nilai perabot? Kita ambil peratus 10% darab. Okey, baki berkurangan tu bermaksud ambil kos perabot RM6,700 di imbangan duga tadi, tolak dengan susut nilai terkumpul yang berada di imbangan duga tadi RM670 dan kita darab dengan 10%, kita akan dapat RM603. Dan susut nilai ni kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi komponen belanja. Seterusnya, susut nilai perabot ni kita kumpulkan, bawa dia. Okey, kita akan pindahkan ke penyata kedudukan kewangan. Kita akan kumpul sebagai susut nilai terkumpul perabot, di mana kita akan campurkan susut nilai terkumpul yang lama dan yang baru berjumlah RM1,273 merupakan catatan kontra kepada akaun perabot dan kita akan rekodkan dalam penyata kedudukan kewangan iaitu komponen aset bukan semasa. Okey cikgu, cantik. Jadi kita nak pergi yang last ni cikgu. Yang berapa last yang kita boleh pakai ni untung bersih kita cikgu? Last sekali. Ya, kita akan tengok. Okey, jap. Okey, jadi tadi kita dah kira susut nilai, kita kena tunjukkan dah dulu nak rekod dia. So kita rekodkan bawah komponen belanja, susut nilai kenderaan dan susut nilai perabot. Okey, kita dah selesai tadi kan Aiman cakap kan? So apa yang kita buat? Kita jumlahkan semua belanja. Okey, bila kita jumlahkan, berapa kita tu dapat belanja kita belanja Aiman RM15,607. Alamak. Okey. Dekat sini, okey. Kita nak mengira, kita nak cari untung bersih kita pada hari ini. Okey. Murid-murid cikgu, siapa boleh bantu cikgu? Okey. Bagaimana nak mengira untung bersih? Oh, Yi Chen. Silakan Yi Chen. Untuk mendapatkan untung bersih, kita boleh ambil untung kasar tambah hasil tolak belanja, iaitu RM43,650 tambah RM7,000 tolak RM15,607 dan jawapannya adalah RM35,043. Okey, mari kita semak adakah jawapan Yi Chen tadi betul? Okey, betul. Oh, tepat sekali. Tepat sekali. Okey, untuk mengira untung bersih, kita perlu mengambil untung kasar tambah jumlah hasil tolak jumlah belanja dan kita akan dapat untung bersih sebanyak RM35,043. Maknanya dalam akaun saya ada RM100,000 tu, maknanya jangan rasa bahagia lagi cikgu. Ya, betul. Banyak lagi dengan gajinya, dengan sewanya dan sebagainya cikgu kan? Jangan fikirkan belanja-belanja lain yang yang terlibat. Okey, baik cikgu. Mungkin ada sedikit rumusan yang boleh cikgu buat untuk subjek kita hari ini cikgu. Silakan. Okey, bila kita dah dapat untung bersih dengan untung kasar dan untung bersih tadi, lengkaplah sudah penyediaan akaun perdagangan dan untung rugi kita bagi tahun berakhir 30 Jun 2021. Tadi kita dah sediakan akaun perdagangan, kita dapat untung kasar, kemudian kita tambah hasil dan kita tolak belanja dan akhirnya kita dapat untung bersih. Di sini, okey cikgu nak semua murid perlu kuasai apakah komponen yang terlibat dalam akaun perdagangan dan untung rugi. Okay, cikgu nak tanya soalan. Siapa boleh jawab? Apakah? Okey, Chun Kiat. Okey, nyatakan dua komponen. Jualan bersih dan kos jualan.
Belum lagi cikgu tanya soalan. Okey, dahsyat ni. Okey. Okey. Tak apa Cik Mungkit. Apa ni? Cikgu tanya. Okey, apa nyatakan dua komponen yang terlibat dalam akaun untung rugi. Apa komponen yang terlibat dalam akaun untung rugi? Cikgu bersih dan kos jualan. Kurang tepat Cik Mungkit. Cikgu tanya akaun untung rugi. Siapa boleh bantu cikgu? Murid lain? Yes, Sun Hang. Apakah komponen yang terdapat dalam akaun untuk hasil dan belanja? Ya, betul. Tepat sekali. Okey. Jadi, di sini cikgu akan simpulkan dalam akaun perdagangan terdapat dua komponen iaitu komponen jualan bersih dan komponen kos jualan. Manakala dalam akaun untuk rugi terdapat dua komponen iaitu komponen hasil dan belanja. Okey cikgu, saya nak pergi buka kedai saya kejap cikgu. Okey bagus. Sebab customer saya tu dia dah nak masuk dalam kedai saya cikgu, dah beratur dah depan kedai. Jadi apa kata cikgu, kita dah habis tamat di sini. InsyaAllah rezeki kita jumpa lagi cikgu. Kita nak ucapkan terima kasih juga kepada murid-murid kita. Rezeki kita jumpa lagi dalam sukses SPM 2021. Bye bye, jumpa lagi.